Saudara, 9 lokasi di Kuala Lumpur dinaiki air. Ekoran hujan lebat berterusan selama 2 jam bermula kira-kira 10.30 pagi tadi. Menerusi laman Facebook Polis Kuala Lumpur, antara jalan yang ditakungi air ialah Jalan Sultan Azlan Shah dari arah Jalan Ipoh, Jalan Imbi ke arah Jalan Sultan Ismail, Jalan Ipoh atau Jalan Rahmat, Jalan Sultan Ismail dan Jalan Kampar of Jalan Sentul. Air bertakung di Jalan Ipoh atau Jalan Rahmat menyebabkan penutupan laluan dari arah Bulatan Pahang ke Jalan Ipoh dan Jalan Raja Laut ke arah Jalan Ipoh. Turut terjejas kawasan di Bulatan Datuk, Kampung Periuk, Jalan Duta Mas dan Jalan Ampang serta Jalan Dang Wangi. Air bertakung di Jalan Ampang dan Jalan Dang Wangi disebabkan longkang tersumbat menyebabkan air tidak boleh dialirkan. Sementara itu, petugas di BKL bersama jentera turut berada di beberapa lokasi menjalankan kerja-kerja selenggara bagi mengelak air bertakung dan kawalan lalu lintas.